Hai, anda bersama saya hari ini, Aida daripada Cerakote Malaysia. Dan hari ini Cerakote Malaysia berada di Washaway Auto Detailing, Balakong. Kita akan berjumpa dengan owner dia sekejap lagi untuk memperkenalkan produk Cerakote kepada mereka. Dan kita akan tanya juga kepada owner apa servis yang mereka ada untuk tawarkan kepada pelanggan. Okey, jom. Okay, hari ni kita bersama dengan owner. Boleh kita tahu nama owner siapa? Nama saya James dari Washaway Auto Detailing. Okay. Di sini kita menawarkan pelbagai jenis pencucian kereta, penggilapan dan juga coating. Tapi yang penting, apa yang kita buat berlainan daripada kedai cuci kereta lain kan. Kita ada SOP yang ditetapkan untuk setiap pelanggan dan untuk setiap prosedur kereta. Harganya bermula daripada RM50 untuk premium wash kita, di mana kita menggunakan pH balance shampoo, kita ada watermarks dan juga ada windscreen coating. Kita mempunyai 5 cawangan, di mana Balakong sini, cawangan pertama, Kota Kemuning, Sunway Mentari, Kepong dan juga Salak South. 5 cawangan. Banyak guys, okay. Korang yang tak dapat nak datang ke Balakong, korang boleh pergi ke mana-mana cawangan yang Encik James sebut tadi. So, bulan Ramadan pun dah nak tiba, tak lama lagi. Rasanya tahun ni kita ada chance lah, ada peluang untuk balik ke kampung masing-masing. Sebelum balik kampung, korang boleh datang dulu ke Washaway Balakong untuk siapkan kereta korang bagi nampak cantik, berkilat untuk balik ke kampung, tunjukkan kepada saudara mara. Dan korang boleh datang ke Washaway untuk dapatkan servis-servis yang mereka ada. Dan kita juga ada promotion untuk raya yang tu nanti selepas ini kita akan bagi tahulah apa promotion yang ada. Dan kita akan tunjukkan dulu macam mana kita nak sapu Cerakote dan apa itu Cerakote produk kepada Encik James dan Washaway Balakong. Okey?
Okay, so sebentar tadi anda semua dah pun tengok yang kita dah apply serakut kepada one of the customer punya kereta. So sekarang kita nak tanya apa pendapat Encik James sendiri, owner kepada Washaway, tentang serakut produk. Selepas application nampak lebih baru dan nampak ada perubahan lah. Untuk korang lepas ni sesiapa yang nak datang ke Washaway untuk dapatkan servis-servis yang Washaway ada dan juga serakut, you guys boleh contact terus. Dalam video ni juga kita akan sediakan nombor telefon, alamat dan juga nama kedai dan juga waste maps dekat mana korang boleh datang Washaway ni. And then korang kena call dulu ya, sebab saya dengar kat sini memang hari-hari full. Betul tak Cik Jim? Ya, betul. Okay. Hari-hari full. So make sure korang tak terlepas. Sebelum balik raya, korang datang dulu, cuci kereta korang, dapatkan servis apa yang Washaway ada, dan make sure contact Cik James dulu lah untuk dapatkan appointment. Okay? Okay, so tadi saya ada mention, saya ada sebut berkenaan dengan promo. Okay, Cerakote Malaysia ada keluarkan lucky draw sebenarnya kepada customer-customer kita. Okay, dan antara hadiah-hadiah yang menarik menanti anda semua adalah untuk first prize ya, saya sebut first prize, anda akan dapat Premier Nano Ceramic Coating untuk kereta anda. Apa itu Premier Nano Ceramic Coating? Korang boleh dapatkan, boleh cantikkan kereta korang. Kita akan bagi korang 4 layer treatment menggunakan Nasiol, 5H coating. Dan untuk car body, untuk headlamp, untuk backlight dan juga sport rim anda. Dan juga kita dalam package tersebut kita juga ada sediakan windscreen shield. Okay, untuk you guys punya cermin, dan juga interior clean dan exterior clean dan juga engine clean. Dan kita ada juga leather conditioning ya, leather conditioning. Selain itu, you guys juga boleh dapatkan interior disinfection. Ni time-time COVID macam ni, korang memang perlukan disinfection untuk kereta korang. Dan juga kita ada carpet stream treatment, tire shine dan 10 kali inspection dan maintenance. Siapa-siapa dapatkan first prize ni, korang memang beruntung sebab semua kita akan provide untuk korang. Okay, dan ini baru first prize first prize. So saya akan bagi tahu pula untuk second dan seterusnya. Kita ada banyak prize untuk kita bagi kepada korang, di mana untuk second prize dan seterusnya kita ada 3 iPhone 12 Pro Max untuk dimenangi. Okay, untuk second prize, untuk hadiah yang ketiga dan juga yang keempat. So korang boleh join lucky draw contest ni dengan cara macam mana korang boleh menang. Okay, korang boleh beli Cerakote Malaysia produk daripada kita punya website, ataupun korang boleh pergi ke website kita untuk tengok mana-mana authorized applicator yang kita ada. Dan juga korang boleh beli daripada website. Okay, dan seterusnya korang kena register korang punya warranty card selepas seminggu pembelian, dan jangan lupa simpan receipt untuk bukti pembelian. Dan juga selepas itu korang kena like Cerakote Malaysia punya Facebook page. Lepas itu korang kena upload gambar before dan after menggunakan Cerakote Malaysia produk, dan share di anda punya Facebook dan tag Cerakote Malaysia Facebook. Dan kita akan pilih daripada situ siapa pemenang-pemenang yang bertuah ini. Okay? Dan saya nak ingatkan kepada semua, lucky draw contest ni kita akan start daripada 13 April
hingga 12 Mei 2021. So jangan lepaskan peluang ni. Korang boleh cepat-cepat beli Cerakote punya produk dan join kontes ni untuk memenangi hadiah-hadiah yang saya mention tadi, yang saya sebut tadi. Sangat-sangat menarik. Kalau saya sendiri pun saya akan join. Okay. Dan tak lupa juga kepada kita punya existing customer, korang pun boleh join, okay? Korang pun boleh join dengan syarat-syarat yang kita bagilah. Make sure semua benda yang syarat-syarat tu korang penuhi dan korang juga akan berpeluang untuk mendapatkan hadiah-hadiah yang menarik ini.